Hai guys, hari ni saya nak jawab satu soalan yang saya jumpa kat TikTok hari tu. Dia kata, coach boleh tak recommend brand kreatin apa yang bagus? Tapi sebelum tu saya akan terangkan secara ringkas lah apa manfaat kreatin ni dan siapa yang sesuai untuk ambil. Jadi kreatin ni membantu dalam sistem tenaga yang pendek, serta-merta dan eksplosif. Contohnya bila kita lari pecut dan angkat berat. Jadi sebagai contoh, kalau tanpa kreatin kita mungkin boleh angkat 12 repetition. Dengan kreatin kita boleh angkat 13 ataupun 14. Jadi dalam jangka masa yang lama, extra rep tu akan memberikan hasil otot dan juga kekuatan yang lebih. Selain daripada itu, terdapat juga kajian yang membuktikan bahawa kreatin ni juga bermanfaat dari segi aspek kesihatan yang lain. Oleh sebab itu, sebenarnya kreatin ni boleh diambil oleh sesiapa saja, bukan saja yang main gym, buat sukan biasa, orang yang tak bersukan sangat pun boleh ambil. Jadi nak menjawab persoalan awal tadi, apakah brand kreatin yang terbaik daripada brand supplement company yang mana? Jawapannya terpulang. Sebenarnya kreatin ni adalah antara bahan yang telah lama ada dan sangat mudah untuk kita nak sourcekan dia. Jadi sebenarnya kreatin daripada mana-mana company tu sebenarnya sama saja. Dia ibarat kita tanya soalan, apakah gula pasir yang terbaik? Brand mana ada gula pasir terbaik? Actually lebih kurang je semua tu, sama saja. Tapi di sini saya nak tekankan, pastikan anda beli kreatin monohydrate. Sebenarnya ada banyak bentuk kreatin yang lain seperti kreatin ethyl ester, kreatin hydrochloride, buffered kreatin, liquid kreatin. Semua itu anda tak perlu pun. Hanya kreatin monohydrate yang biasa saja dah mencukupi. Jadi brand apa yang anda nak beli tu terpulang. Pastikan anda tengok ramuan dia hanya ada kreatin monohydrate, ataupun kalau nak ada kreatin yang berperisa sikit tu, tak ada masalah. Tapi tak perlu nak beli kreatin dalam bentuk yang lain dan tak perlu ada bahan tambahan lain seperti BCAA, kafein dan sebagainya. Kedua-dua ini adalah benda yang akan meningkat kos anda sahaja tanpa memberikan manfaat yang lebih. Jadi sekali lagi saya ulangi, anda nak beli brand kreatin apa tu, terpulang, pastikan dia hanyalah kreatin monohydrate. Tak ada benda-benda lain yang boleh meningkatkan kos untuk anda sebab tak ada benefit pun. Tapi di sini saya juga nak shout out kepada Vox Nutrition punya kreatin monohydrate sebab dia hantar barang ni kepada saya. Jadi untuk memudahkan pembelian anda, saya dah check, memang pure kreatin monohydrate, tak ada benda pelik-pelik. So kalau anda nak beli, boleh tekan beg kuning di bawah.